Tengok, tengok lah. Serius dia tengok TV, tengok. Ha. Kalau dia terkejut tu kan dia marah tu. Macam si kurik betul kau tengok. Ha. Oh. Oh. Dia ikut lah kalau orang tengok simpan mana kau tengok mata dia. Dia si kurik oh. Serius betul dia tengok oh. Si Manca pandai menyanyi dia begini lah.